Ini yang perundang-perundang ini Menteri Miti ini Apa yang mereka runding ini Ini penggadaian negara kita Ini memalukan Jadi mereka ini sudah kayak karyawannya Amerika Menghapuskan Kebebasan kemerdekaan negara Zafrul macam mana kamu tanda tangan perjanjian satu trilion ini? Kalau baca perjanjian, kita kena baca penuh. Jangan baca sekerat. Jadi, bila buat tuduhan, menggadai. Tak betul. Kesepakatan rahasia Malaysia dengan Amerika mencuat ke publik dan langsung mengguncang stabilitas kawasan Asia Tenggara. Isu gadai negara ini bukan hanya menyedot perhatian masyarakat Malaysia, tetapi juga mengagetkan negara-negara tetangganya. Pasca bocornya perjanjian tersebut, banyak jenderal ASEAN dikabarkan murka terhadap langkah Anwar Ibrahim yang dinilai ceroboh dan tidak mempertimbangkan dampak geopolitik jangka panjang. Keputusan untuk melibatkan aktor asing dalam urusan regional dinilai membahayakan kesatuan dan keamanan ASEAN. Hal ini menjadi sorotan mantan perdana menteri Malaysia. Ia menilai perjanjian itu menghapuskan kemerdekaan negaranya dan itu berat sebelah dan tidak ada kedaulatan. Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US, bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ni? Yang amat berhormat tambun apa sudah jadi kepada... Zafrul, macam mana kamu tanda tangan perjanjian satu trilion ini? Kamu baca agreement pun kamu tak faham Zafrul. La ilaha illallah. Yang dipetik ialah klosa 50.1. Apa kandungan klosa 5.1 ni? Ya. Dia cuma petik ayat pertama dan sebahagian ayat kedua. Dan kononnya kalau US kenakan sekatan kepada mana-mana negara, Malaysia ni automatik kena ikut. Jom, kita baca sama-sama klausa -sama ini. Saya ulang frasa terakhir. To address a shared economic or national security concern. Apa maksudnya? Maksudnya, sekatan ini perlu untuk menangani isu keselamatan negara dan ekonomi bersama. Ya. Kata kunci di sini, bersama. Maksudnya, kalau isu tersebut hanya memberi kesan kepada keselamatan negara dan ekonomi Amerika Syarikat tetapi tidak memberi impak kepada keselamatan negara dan ekonomi Malaysia, kita tak perlu pertimbangkan. Zafrul, patutlah kita punya perjanjian trade agreement dengan Amerika ni ke laut. Kamu baca agreement pun tak faham, Zafrul. Saya baru tengok kamu punya video semalam. Eh? berkenaan dengan artikel 51 complementary action ini. Ah ha, baca dekat sini tuan-tuan. If the United States imposes a custom duty quota prohibition fee charge or other imposed restriction on a good or service of a third country and consider that such measure relevant to protecting the economy or national security of the United States, United States intend to notify such measure to Malaysia for the purpose of economic and national security alignment. Upon receiving such notification from the United States, Malaysia shall adopt or maintain a measure with equivalent restriction effect as a measure adopted by the United States or agree to timeline for implementation that is acceptable to both parties to address a shared economic or national security concern guided by principle of goodwill and a shared commitment to enhancing bilateral relations between the United States and Malaysia. Kamu nombor satu, kamu cakap yang ahli politik komen pasal ini, ahli politik PN siapa dah tu, kan kamu kata pada ni dia dia tak baca habis kononnya kamu ah ha? lepas tu kamu cakap uh, dekat situ ada perkataan to address a shared economic or national security concern so kamu kata bersama itu so maksudnya apa kamu nak cakap ini kalau Amerika impose some restriction kepada negara ketiga lepas itu interpretasi kamu eh kalau kita tak share dia punya concern ini so kita tak payah layan benda ini itu interpretasi kamu itu bukannya apa yang dimaksudkan dalam perenggan ini, Zafrul. Perenggan ini, artikel ini maksudnya begini. Kalau Amerika impose restriction kepada negara ketiga, katakanlah negara China ke something, dia akan bagi tahu kita. Dia akan notify kita dan kita kena ikut. Lepas tu kita kena address concern dia ni secara bersama. Kamu tahu tak? Lu bayangin, pemerintah Malaysia levelnya ada di bawah Departemen perdagangan Amerika Serikat jadi mereka ini udah kayak karyawannya Amerika nih. karena mereka harus tunduk dengan peraturan yang dibuat oleh Departemen perdagangan Amerika Serikat not even menteri lo not even presiden loh ini di bawah Departemen perdagangan dan Malaysia sebagai negara budak itu juga wajib tunduk sama peraturan-peraturan yang dibuat oleh Kementerian Keuangan Amerika Serikat. US Department of Treasury jadi lu bisa bayangin ya nggak ada kedaulatan Malaysia ini mereka itu jadi karyawan, jadi budaknya Departemen Perdagangan Amerika Serikat hari ini kita mengadakan satu mesyuaran concern Malaysia orang Malaysia yang merasa tergilan karena perjanjian yang dibuat oleh kerajaan dengan Amerika Syarikat sebenarnya menghapuskan kebebasan kemerdekaan negara dan perjanjian itu amat berat sebelah kita terpaksa beli 150 bilion dolar barangan daripada Afrika Amerika kita terpaksa beli Boeing f 30 tak boleh beli hebat lagi dah kita terpaksa beli gas 3 bilion setiap tahun kita banyak paksaan kepada kita sehingga kita nak buat satu-satu perjanjian dia. dengan negara lain pun kita mesti rujuk kepada Amerika dulu uh, kalau Amerika bersetuju barulah kita boleh dapat um, buat perjanjian-perjanjian uh, dengan negara lain dagangan kita dengan Amerika ini berjumlah 1 trilion ringgit hampir semua wang kita diguna untuk membeli barang daripada Amerika sama ada barang lain sebarangan ini baik atau mahal kita tak boleh nak uh, to tolak kita terpaksa terima barangan daripada Amerika ini bermakna bahawa kita kehilangan uh, market access kita tak boleh lagi beli daripada market dan akhirnya dengan perjadian ini uh, kita sudah hilang hak kita untuk membuat keputusan yang terkenal kepada negara kita uh, kita capai kemerdekaan pada tahun 1957 pada tahun 2025, kita hilang kemerdekaan kita. Adakah kita sedang menyerahkan sebahagian monetary policy space kepada pihak luar atas nama kerjasama tiba-balik? Kita nak melihat ini. Okey, faham dah. Ha, Okey, okay, baik. Kerajaan perlu menjawab secara terus kerana implikasinya berkait terus dengan kedaulatan right. ekonomi, kebebasan monetary dan right. keupayaan Malaysia untuk mengurus ketabilan, kestabilan ringgit pada masa hadapan. Sekian, terima kasih. Right. Ha, terima kasih. Real Earth share consult kita konsult, wudah oh, wajib tak boleh buat itu tafsiran kamu, bukan tentang tafsiran orang lain yang pandai. Tapi sebenarnya yang berlaku dia kata misi konsult dan misi dapat kelulusan Amerika kita bawa Korea ke Kuantan kita maklum ya. tapi kita ambil uh, itu super magnet ya, yang mana satu satu aspek yang lebih tinggi daripada Lainas tu. Kemudian kita berunding syarikat Petronas Kazana sedang berunding dengan negara China untuk proses rare. Jadi kalau kita tengok umpamanya Shell Consult Amerika soal rare, panic semua. Saya kata, tengok apa yang berlaku. Yang berlaku, kita teruskan. Undang-undang itu saya consult dia inform. Tak apa, inform. Saya inform dengan negara China kita ada buat dengan ini dengan Amerika, kita buat ini dengan Korea, ini dengan, dengan Lainas masa saya bincang dengan Premier Li Chang. benar tidak ada percanggahan dari segi itu. Sebab tu membaca undang-undang ni kena baca yang lain-lain. Saya setuju bahawa tekanan dari Amerika itu relatif lebih besar. Bukan kepada kita, kepada semua, satu dunia. Ya. Kerana kita tidak mahu dikenakan tarif yang terlalu tinggi. Oh, sebab kemerdekaan, maruah, um, soal gadai tak betul. Sebab saya bagi contoh, rare earth itu di antara yang paling sensitif. Baik. Kemudian semiconductor, ENE. &E. Itu yang yang dua yang dianggap sangat menekan Amerika Syarikat. Jadi kita setuju, apa yang kita setuju? Kalau syarikat tu syarikat Amerika, kita tak boleh langsung ekspor chip ke negara China. Tak apalah, pelaburan dia. Datang Malaysia syaratnya tak boleh ekspor ke negara China dan kita bagi kerjasama. Saya bagi saya tidak ada masalah baik. Tetapi ada pelaburan dari Jerman ataupun dari China untuk hasilkan chip dan ekspor ke China boleh kita kata boleh. Itu yang kedua. Yang ketiga ni yang disebut tentang uh, ringgit tak boleh local currency atau denomination. Ya. Yeah. Saya, dalam perbincangan itu, yang dikatakan akan sebagai satu rencana untuk sabotaj ekonomi Amerika. Saya setuju ya, bukan maksud kita nak sabotaj ekonomi Amerika. Tapi, jalan tidak? Local currency denomination dalam trade dengan China, jalan. Dengan Thailand, jalan. Dengan Indonesia, jalan. Diteruskan itu tidak? Diteruskan. Jadi, masa nak marah kita pasal arti gadai apa? Masih berjalan. Hal ini menjadi alarm keras bagi Malaysia, bahwa satu keputusan gegabah dapat menggoyahkan kedaulatan dan berdampak ke negara-negara ASEAN.